Brandon di Marasuda Rawat. Tahu bulat digoreng dadakan di Marasuda. Tahu bulat digoreng dadakan di Marasuda. Tahu bulat hanes digoreng dadakan di Marasuda. Gurih gurih noy. Tahu bulat hanes.
Kamu pulang digoreng dadakan 500 kan? Tarahu pulang digoreng dadakan 500 kan? Tahu pulang hanes digoreng dadakan 500 kan? Buri buri noy. Tahu pulang hanes digoreng dadakan 500 kan? Tahu. Tahu bulat digoreng dadakan 500 kan. Tarahu bulat digoreng dadakan 500 kan. Tahu bulat hanes digoreng dadakan 500 kan. Gurih-gurih noh. Tahu bulat hanes digoreng dadakan 500 kan. Kaos. Tahu bulat digoreng dadakan 500 kan. Tarahu bulat digoreng dadakan 500 kan. Tahu bulat hanes digoreng dadakan 500 kan. Gurih-gurih nyoy. Tahu bulat hanes digoreng dadakan 500 kan. Kaos. Tahu bulat digoreng dadakan 500 kan. Tarahu bulat digoreng dadakan 500 kan. Tahu bulat hanes digoreng dadakan 500 kan. Gurih-gurih nyoy. Tahu bulat hanes digoreng dadakan 500 kan. Kaos. Bye.